Yes, I record. Alright. Okay, teruskan. Okay, Assalamualaikum. Jadi untuk soalan nombor 7 ni, so based on the question, dia ada kata yang aircraft tu lift off at a speed of 120 km/h. And then, waktu dia dah take off tu, dia naik ke ketinggian 240 meter sebelum dia terbang. Okay, lepas tu soalan minta minimum constant acceleration selepas dia take off. Okay, so maksudnya kat sini kita cari dulu, macam keluarkan dulu apa information dia bagi. Dia bagi V dia 120 km/h. Lepas tu dia kasi distance dia nak terbang tu 240 meter. So daripada situ, sebelum tu kita tukar dulu yang dia punya speed tu, yang dapat 120 tu tukar pada meter per second, sebab sebab yang distance tu pun dia kasi in meter kan. So kita tukar dia meter per second dulu. Lepas tu untuk soalan A tu, daripada apa yang kita ada tu, kita keluarkan lah macam T dia, T kat awal-awal tu pun kosong sebab dia baru nak terbang kan. Lepas tu tengoklah balik dekat formula, daripada empat-empat formula tu mana yang yang lebih sesuai untuk cari dia punya acceleration. So daripada situ kita masukkan, kita guna formula V squared equals to U squared plus 2AS. So masukkan je V dia 33.33 meter per second squared equals to 0 squared tambah dengan 2A dengan dia punya distance 140. So dapatlah acceleration dia 2.31 meter per second squared. Lepas tu untuk soalan B, dia minta how long does it take to become airborne? Maksudnya berapa lama untuk dia berada di atas, macam dia terbang. Lepas tu guna formula yang kita kena, dah ada acceleration yang kita cari tadi kan. So kita ada final velocity dia which is 33. Awal-awal tu kan dia tak terbang lagi kan. So kosong. And then nak sekarang dia nak minta final time dia. So cari je lah, buat macam algebra, lepas tu dapat 14.42 second. Okay, boleh faham ke yang lain? So maknanya kat sini dia kata kan, a small aircraft has lift off speed of 120 km/h. Maknanya dia, yalah macam orang naik kapal terbang lah. Kapal terbang tu, okay, dia nak terbang pada 120 km/h. Yes, Justin, ada apa? Okay, biar saya cakap dulu. Alright, kemudian if the aircraft has take 240 meter before it fly, maknanya dia ambil 240 kilometer. Okay, untuk dia sebelum dia terbang lah kan. Jadi dia suruh cari minimum acceleration lah. Jadi kalau itu kita tengok kat sini, dia guna equation yang kalau kita ada 4 equation kinematic equation tu, dia ambil equation yang keempat. Maksudnya daripada equation keempat tu, kita gunakan V squared equal to U squared plus 2AS. So make sure kat sini dia pakai kilometer per hour, tukar kepada meter per second lah. Okay, make sure you change into the SI unit. Sebab apa? Sebab bila kita nak kira nanti dalam pengiraan kinematik ni, banyak kita akan menggunakan SI unit. Right? So dia dapat lah tu. Awak tengok yang tadi siapa nama sebut ni. Dania ni explain. Kemudian yang B pula, kita gunakan equation yang mana? Ini equation yang ini equation nombor apa eh? Dania, ini equation pertama lah kan? Yang B. V equal to U plus AT kan? Betul? Equation yang pertama. Ha? Yes, okay. So dia dapat, okay, so dia dapatlah value of time tu. Alright, S tu horizontal kan, bukan Y. Yes, S tu horizontal lah. Alright, dia tunjuk apa nama, dia bergerak secara horizontal lah. Maknanya kalau kita tengok dekat landasan kapal terbang kan, landasan kapal terbang tu dia orang kata apa, dia mendata. So dia horizontal. Okay, yang ni dia terlukis secara, dia tersilap lukis ni. Dia nak lukis horizontal ni. Okay, dia terlukis yang Y pula. Tapi daripada kefahaman ni, kita faham lah apa yang dia nak cari ni. Cuma lukisan ni je, silap sikit. Okay, ada soalan daripada yang lain? Semua faham ke? Kenapa U sama dengan kosong? U sama dengan kosong ni mana? Okay, jawab Dania. Kenapa U sama kosong?
Sebab kan awal-awal tu dia belum nak terbang lagi kan. So dia tak ada speed. Ha, begitulah dia. Okay, maksudnya kapal terbang tu kan dia bermula daripada kosong. Dia speed kosong, dia zero. Ha, kan? Betul? Alright. So boleh faham Fizana? Okay. Alright. Okay, next question. Okay, good. Dania. Next by siapa? Syahira. Syahira? Yeah. Okay. So the floor is yours. Dengar tak? Dengar. Okay. So mula-mula dia cakap, a ball is thrown straight upward and returns to the throw sign after 3 seconds in the air. So mula-mula lukis dulu. Dia ke atas, lepas tu dia ke bawah dalam masa 3 saat. Lepas tu dia kata lagi satu bola dibaling dekat angle 30 degree. Okay. Okay, mula-mula kita kena faham yang U dekat U dekat sini yang upward dengan yang upward ni, bola upward ni sama dengan UY. So kita cari U tu dulu. Guna formula yang ni. V sama dengan U tambah AT. T tu 1.5 saat sebab kita ambil yang dia naik ke atas je. Ni kan total 3 saat bahagi 2 sama dengan 1.5 saat. So kita dapat dia punya U 14.72 meter per second. Lepas tu kita tahu yang UY sama dengan U yang boleh lagi satu. So guna formula U sin 30 degree sama dengan 14.72. So dapatlah U yang kat sini. U yang bola 30 degree. So dapat jawapan 29.4. Okay. So boleh faham ke? Yang lain? Clear? Okay ke? Right. So kalau nak nampak macam ni, awak lukis graf lah macam ni. Saya tunjuk. Nah, awak lukis macam ni. Supaya nampak lebih senang. Okay, macam ni. Ha. Right. So bermaksud, kalau kita kata tadi dia baling ke atas, kemudian turun bawah balik kan. Jadi dalam masa sama, kita nak dapatkan supaya dia, apa nama kita panggil, dia bila kita throw secara 30 angle, 30 degree, dia naik dan dia sampai maksimum yang sama ketinggian dengan kita kata tadi ketinggian yang dibaling secara horizontal. Okay. Kemudian kita gunalah which is kalau kita tengok tadi jap. Okay. Kemudian kita kira kat sini. Saya kecilkan sikit. Okay. Nampak. UA minus kita nak kira kat sini yang situation A dulu. Maknanya kita nak kira berapa dia punya orang kata velocity, kelajuan yang dia baling. Okay. Participant can know. Okay, tak apa. Then, kalau kita kira berapa dia punya kelajuan, dia punya speed, initial velocity yang kita baling kat atas, dia bagi, kita gunakan equation V sama dengan U minus U plus AT. Alright. Jadi, disebabkan ni adalah vertical, kita gunakan gravity lah. Negative G. Okay, kat sini dapatlah velocity dia berapa, UA. Jadi, kalau kita nak tengok ke berapa ketinggian yang dia boleh pergi, kita kira dulu berapa ketinggian dia yang dia boleh pergi kat sini kan. Sebab dia dah bagi, dia kata the ball, kalau kita baca dekat sini, a ball is thrown outward after and return to the thrown hands after 3 second. Bermaksud masa yang dia ambil untuk dia naik ke atas dan turun ke bawah adalah selama 3 saat. Jadi masa yang dia ambil untuk naik adalah sama dengan masa yang dia ambil untuk bola ni turun. Jadi kita dapatlah T1 equal 1.5 and T2 equal to 1.5 second juga. Jadi bila kita dah ada masa, kita boleh kira lah berapa ketinggian yang diambil untuk bola ni sampai kepada maksimum. Kemudian kita nak kira, soalan dia apa tadi? Dia minta berapa speed must be the second ball is thrown so that it reach the same height. Kan? Kita nak kira berapa kelajuan yang dia perlu bagi. Maknanya tadi kita dah kira UA. Sebab apa kita kira UA? Sebab kita nak tahu berapa ketinggian yang dia boleh pergi untuk throw secara vertical. And now, kita nak kira pula berapa kelajuan bola yang kita nak kena baling daripada UB tadi lah. Maknanya dia baling secara ada angle kan at 30 degree supaya dia mencapai ketinggian yang sama macam mana dia baling secara vertical.
So kita tengok, kita pecahkan kepada y component and x component. So kalau kita tengok uby is equal to ub sin theta. Bermaksud ub pula uby kita boleh kira sebagai vby squared sama dengan uby squared minus 2gh, betul? Jadi dekat vby, maknanya dekat maksimum sini vby ni, dia adalah sama dengan apa? Dia sama dengan 0. Ni saya terlupa letak y ni. Okay, ni vby. Okay, 0. Jadi bila kita dah tahu kita ada value of vby, kita ada value of height yang kita dapatkan secara vertikal tadi tu. Okay, dan kita boleh kira what is the vb. Sebab apa? Vb ni is equal to ub sin 30. So kita masuk, kita dapat semua benda ni, kita boleh kira lah berapa ub ni tadi. Okay, boleh faham kat sini eh? Okay. Doktor, saya nak tanya boleh? Ha, apa dia? Kenapa kena pecahkan eh? Jadi x component dengan y component? Sebab kita nak pastikan sebab dia tak bagi uy. Eh, dia tak bagi ub. Faham tak? UB yang mana? Yang oh yang tak. Yang okay, dia nak daripada angle kat atas tu lah. Okay. Oh, masa awak kat sini kan? Kenapa nak kena pecahkan kepada x dengan y component ni? Betul? Ah, ya. Yeah. Okay, sebab kita ada information kat sini. Kita hanya ada information dekat y component. Sebab kat sini ada h dan kita ada maximum velocity. Sebab itu kita kena pakai y component. Faham tak? Kalau kalau kita tak, sebab sesuai ke kita gunakan x component untuk value ni? Tak, sebab dia y kan. Ah, so sebab tu kita pecahkan kepada x dengan y component. And since y component is equal to ub, apa nama ni? Yang ni kan? UBY equal to Allah pedalah ni pula. Okay, sama dengan UBY sama dengan UB sin 30. Jadi kita boleh kira direct UB tu berapa. Okay, yang ni lah, ini nampaklah dia punya working step. Tapi apa yang dibuat oleh siapa tadi tu, okay, betul juga. Okay, tak ada salah pun. Mana tadi saya nak tengok screen dia tadi? Tak puas apa? Siapa buat tadi? Sekejap, nama dia Syaira eh. Okay. Syaira buat. Betul, sebab Syaira dia dah macam Dia dah skip terus dia punya orang kata apa, working step tu. Sebab dia dah faham. Okay, clear eh? Jawapan dia ni betul juga. Jawapan dia betul. Saya tak kata salah. Jawapan Syaira ni betul. Sebab dia dah skip, dia dah skip step tu. Cuma bila, sebab kita ni tengah bincang tutorial kan, so that's why saya kena tunjuk jugalah ada orang kata apa, step yang mana yang Syaira tak tunjuk, supaya semua orang jelas lah. Okay, sebab takut tak dia tak nampak macam tadi tiba-tiba kenapa kena pakai 9.81 kan. Zaidan tak nampak kenapa pakai 9.81. So tapi dalam exam awak buat macam ni, saya terima, tak ada masalah. Sebab saya kata jawapan awak, as long awak faham, tak ada masalah. So cuma tadi saya nak terangkan dengan lebih jelas lah kat mana dia punya orang kata apa, perkara-perkara yang kita kena nampak lah untuk kita tengok dengan lebih jelas. Ada soalan ke daripada yang lain? So doktor, yang UB tu maknanya kita nak dapatkan UB lah supaya kita dapat dia punya berapa speed dia. Yep. Tengok soalan untuk ni. Dia sama dengan ketinggian tu. Tengok soalan ni. At what speed must be the second ball is thrown so that it reach the same height as the one thrown vertically? Nampak? Maksudnya dia suruh cari speed lah. Speed dia adalah UB lah. Bukan UBY ataupun UBX. Faham tak? So, oh, sebab faham. Sebab tu awak tengok ni, Syaira dia tulis U saja, bukan UY. Sebab tu dia tulis UY sama dengan U. Okay. UY sama dengan U. Sebab apa? Sebab U sin 30 sama dengan 14.73. Okay. Sebenarnya dia boleh kira macam ni juga. Okay. Tapi kalau nak, tapi lebih baik saya cadangkan, lebih baik awak pecah pada macam yang saya tunjuk tadi lah. Okay. Which is kepada X dengan Y component, supaya kita boleh tengok ketinggian mana dia pergi tu. Okay, boleh faham eh? Lepas tu doktor, yang 14.72 tu, kenapa dia masuk dalam equation yang bawah tu? Maksudnya okay, U sin 30 sama dengan 14.72. Okay, kat sini dia pakai UY sama dengan U. Maksudnya dia baling secara vertical. Kalau kita tengok sini, sekejap eh. Okay, dekat sini. Dekat yang bahagian sebelah kiri. Awak nampak yang the draw sebelah kiri ni. Sebelah kiri kan dia baling ke atas dan dia turun ke bawah kan? Betul?
Okay. Jadi betul. Dekat sini secara vertikal dia baling selaju 14.72. Faham tak? Jadi bila dengan 14.72 meter per second secara vertikal, dia akan mencapai ketinggian yang sama. Iaitu mencapai ketinggian, kalau kita kira tadi, sekejap eh. Kat sini. Okay. Dia akan mencapai ketinggian 11.04 meter. Faham tak? Maknanya kalau kita baling secara 14.72, dia akan mencapai ketinggian setinggi 14.04 meter. Jadi, bila dia, awak tengok sini. Sebab UB sin 30 adalah sama dengan ini, adalah sama dengan 14.72. Nampak ni? Sebab tu tadi dia terus tulis. Sebab apa? Sebab kalau kita masukkan equation ni, UBY sama dengan VB squared sama dengan UBY squared minus 2GH, bila kita calculate, kita akan dapat balik value yang atas ni. Sama. Faham tak? Oh, faham. Ha. Sebab maknanya tu dapat yang ini, vertical tu kalau kita baling 14.72, dia akan dapat ketinggian yang sama kalau kita baling horizon juga. Horizon, kalau kita baling horizon tak sama. Dia vertical je. Yang 29.43 ni apa? Dia punya 29.43. ni. Ini adalah ketinggian, ini kelajuan U yang ni dekat sini. Yang dekat sini. Dekat sini. Okey, okey. Saya kena tulis dekat sini. Yang sini, yang sini. Nampak ni. Allah tak nampak. Oh, okey. Warna merah ni ha. Okey, yang ni ha, ni, yang ni. Okey. Ini dia. Yang ini yang kita nak kira ni, UB ni. Okey. Alright. Okey. So kalau kita baling ikut UB ni, kita akan dapat ketinggian samalah. Ha, betul. Okey. Okey, faham. Okey, jap saya. Okey, masih betul. Okey. Alright. So boleh faham eh? Ke yang maknanya yang tu y component untuk initial velocity. Okey. Alright. Okay, betul Justin. So kat sini, makna kata adalah kalau kita, sebab Syairah tadi dia dah faham. So, sebab tu dia terus direct UB sama dengan, dia terus pakai ni. Dia terus pakai UB sin 30 sama dengan 14.73. Sebab sama kat atas ni. Okay, sama. So, untuk mengelakkan awak confused, macam saya lebih prefer saya kira satu-satu. Okay. Saya lebih kira satu-satu. Macam ni lah. Saya kira H dulu berapa dan kita masuk kat sini. Alright, untuk mengelakkan. Ini luckily dia sama. Kan? Tapi kalau katakan tiba-tiba dia berubah, so at least kita tahu konsep ni adalah konsep yang kita pegang. Okay, konsep yang kita pegang maknanya kita gunakan, kita pecah kepada X dengan Y komponen dulu. Okay? Ada soalan ke? Yang lain? Okay? Allah. Right, ya Allah. Okay, boleh. Ada soalan lagi daripada yang lain? Boleh kita teruskan? Tak ada, kita pergi kepada nombor 9. Okay, good. Syairah, kita pergi kepada Atika. Okay, dengar tak? Dengar. Okay, nombor 9 ni. Dia cakap paratrooper jumps freely from a plane. Maksudnya daripada atas, dia turun ke bawah. So dia bagi untuk dia terjun tu, hash yang pertama ialah 100 meter. Lepas tu, lepas dia terjun, when the parachute open, it will provide an upward acceleration of 2.5 meter squared per second squared. So yang lepas parachute tu opens, acceleration upward tu 2.5. So acceleration ke bawah tu jadi negatif 2.5. So then if he lands on the ground with a speed of 3 meter per second, maksudnya V sama dengan 3 meter per second. So how long is his time of flight? Yang first ni kita guna yang familiar, V squared equal to U squared minus 2GH. So kita akan dapat 44.29 meter per saat. V yang pertama ni, V1 ni adalah V untuk terjunan sebelum parachute dibuka. And V1 ni juga sama dengan U2, di mana U2 ni U untuk selepas parachute dibuka. So untuk cari T yang pertama, kita guna formula S
equal to half U plus VT. Kita akan dapat 4.52 second. Lepas tu, untuk cari T kedua, kita guna formula A equal to V minus U over T. Kita akan dapat T kedua 16.52. And kita total T1 dan T2, kita akan dapat 21.04 second. Okay, untuk yang B, dia nak ketinggian daripada plane. Ketinggian plane tu, maksudnya hash yang pertama kita dah ada 100 meter. So, untuk cari hash kedua, kita guna formula hash. Formula hash UT plus 1 per 2 tolak UT kan? Half U plus VT. Okay, so hash 2 ni kita akan dapat 390.62 and kita total dengan hash yang pertama tadi kita akan dapat 490.62. Okay. Alright, okay Atika. So, soalannya ni dia kata a paratroop jump freely from a plane for the first 100 meter. So, awak tengoklah macam kalau awak tengok dekat TV kan, yang askar-askar tu kata apa terjun daripada kapal terbang kan. Okay, jadi dia kata dia terjun, dia kata jump freely from a plane for the first 100 meter. Dekat 100 meter yang pertama, dia terjun, dia tak buka kata apa dia punya parachute tu. Kemudian lepas 100 meter, dia baru dia buka parachute tu. So bermaksud bila dia free, kita baca ayat ni, jump freely from a plane for the first 100 meter, when the parachute open, it will provide an outward acceleration. Okay, bila dia, awak macam ni tau, awak bayangkan awak terjun daripada kapal terbang, awak terjun freely. Kemudian bila awak buka parachute tu, apa yang berlaku? Dia akan ada satu acceleration yang menarik awak ke atas kan? Betul tak? Jadi macam kalau awak tengok pun, cerita-cerita yang contohnya Kingsman ke kan, kita tengok cerita Fast Furious ke kan, yang diorang terjun-terjun tu. Jadi bila dia buka je parachute tu, dia akan ada satu daya yang menolak dia ke atas. Sebab apa? Dia macam dia perlahankan kita punya speed kan. Sebab apa? Sebab kita dah buka parachute tu. Sebab bila parachute tu ada, dia mengurang, dia bila area tu besar, so dia mengurangkan kita punya speed daripada yang ditarik oleh gravity tu lah. Betul tak? So sebab tu dia ada satu upward acceleration of 2.5 meter per square second. So if he land on the ground with a speed of 3 meter per second, maknanya bila kalaulah dia mendarat dekat atas tanah pada kelajuan 3 meter per second, maknanya the final velocity is 3 meter per second, how long is his time of flight? Berapa masa yang dia berada dekat atas dekat atas udara lah. Jadi kalau kita tengok apa yang Atikah ni buat, so dia gunakan equation yang pertama, V squared equal to 0 squared U squared plus 2AS. Bermaksud tapi dekat sini adalah tarikan gravity yang pertama. So jadi dia guna, kalau kita tengok dekat sini, dia ada dua graf. Dia bukan ada dua graf, dia ada dua plot, dia ada dua timeline. Satu timeline yang atas dan timeline ke bawah lah. Okay. Kalau kita tengok timeline ke atas, dia nak kira berapa kelajuan. Maknanya bila dia sampai lepas 100 meter, lepas dia terjun tu, pada 100 meter ke bawah tu, berapa dia punya masa. Jadi masa dia dapat adalah 4.52 second. Masa terjunan selama 100 sejauh 100 meter yang pertama mengambil masa 4.52 saat. Okay, yang tu boleh faham? Clear? Ada soalan? Kat situ faham tu kan? Clear? Alright. So, untuk okay. Yang kedua pula. Ha. Saya nak tanya. Kalau dia kan terjun ke bawah, so semuanya akan jadi negatif ya? Negatif kan? Kecuali masa je positif. Betul, betul. So, kalau dekat sini, kalau kita tengok dekat dia punya A ni, sepatutnya V dia adalah bukan V. Okay, V ni betul lah kan? Yang dekat kedua ni. 100 equal to half U half
U plus VT. Okay, sepatutnya dia letak negative 100 ni. Sebab dia ke bawah. Boleh faham tak? Alright? Dia terlupa letak negatif ni. Sebab dia letak negatif kat bawah dan U plus V. Okay? Jadi dapatlah negatif. Dia dapat apa nama? Dia ke bawah sebab apa? Kalau macam ni, T nanti kalau dapat T negatif bermaksud direction sahaja. Okay, awak boleh ambil dia positif. Tak apa. 4.5 tu second. So jadi kat sini, dia dapatlah 4.52 saat. Okay. Yang pertama ni awak faham tak? Yang T pertama ni. Okay. Yang Justin kata V1 direction ke bawah kan. So sepatutnya letak negatif. Yes. V tu letak negatif tapi kalau awak dah squared, dia jadi positif dah. Alright. Okay. Okay. So yang ni pun T ni pun sama juga. Kalau letak negatif 100 equal to half negative 44.29. Sebab tu nanti T akan jadi positif. Alright. Okay Justin. Faham eh? Yang lain okay ke? Yang 4.52 ni semua faham ke? Clear kan? Ya, yeah, okay. Faham. Okay, yang kedua pula, kita tengok negatif 2.5 equal to 3 minus 22.29 divide by T. Ini dia guna equation. Apa kita panggil? Ni equation apa awak pakai, Atika? Ni V sama dengan U plus AT kan? Betul, Atika? Right? Ya, yeah, ya. Yeah. Sebab apa? Sebab 3. Dia kata 3 adalah final velocity. Minus 44.29. Ini adalah velocity yang dekat sini. Nampak ni? Yang tulis V1 tu. Okay? Divide by T. T yang kita nak kira T kedua. Dan negatif 2.5 ni adalah sebab apa? Sebab ada acceleration ke atas. Okay? Sebab tu dia kena letak negatif 2.5. Dapatlah 16.52. Jadi masa yang diperlukan adalah total time. T1 campur T2. Dapatlah 21.04 second. Alright? Yang pertama ni. Okay? Semua faham eh? Yang kedua pula. Dia suruh cari what is the height of the plane. Jadi bila kita dah ada masa, kita boleh kira berapa ketinggian tersebut. Betul? Jadi dia kira, kena kira lah yang ketinggian pertama dia dah ada, which is 100 meter. So kita nak kira ketinggian kedua. Sebab tu dia kira H2. H2 dapatlah 390.62 meter. Jadi bila dia kita nak tengok resultant, kita campurlah H1 dengan H2 dapatlah 490.62 meter. Faham ke semua? So soalan-soalan projektil ni awak kena bayangkan tau dan awak kena rasa macam awak berada dekat keadaan tersebut. Ini akan masuk dekat kita punya first assessment ni. Quiz bulan minggu ke-7 akan datang. Okay, so ni minggu ke-4. Alright. Okay. Boleh kita proceed? Ada soalan ke daripada yang lain? Tak ada. Okay. So good Atika, kita go to the Mia. Dengar Mia. Soalan 10 ni, a brick is thrown up from the top of the building at angle of 25 derajat to the horizontal and with initial speed. So, maksudnya brick ni dia dilontar ke atas daripada bangunan dekat sudut 25 derajat. So lukis lah dulu. Lepas tu dia punya initial speed ialah 15 meter per second. So soalan ni, if the brick is flat for 3 second, how tall is the building? So saya cari U dia dulu, which is 15 sin 25, so dapat 6.34. Lepas tu kita jadi dy pula, sebab kan flat for 3 second tu kan menunjuk pada dekat paksi y kan, doktor kan? Betul. Betul, 6.34 tu tolak 9.81 times 3, so dapat negative 20.09. So kalau S tu kita terus declare dia negatif sebab dia turun ke bawah. So dia buat, so ambil equation yang ketiga, negative S equal to half times 6.34 plus VT tadi. So dapatlah S dia 25.13 meter. Okay. Yang ni macam simple jugalah. Alright. So okay ke? Faham ke semua? Yang lain? Ada soalan daripada yang lain sebelum kita proceed? Yang ni simple ni. Okay. Projektal? Ada soalan? Tak ada. Okay. Kita proceed kepada quest. Okay. Good Mia. Kita pergi kepada soalan nombor 11. Dayani? Okay. So soalan ni nak cari distance dia, kita pakai formula ketiga untuk komponen X.
Lepas tu dapatlah 305.32 meter. Nak cari tinggi pula, pakai formula 3 untuk komponen Y dan dapat 241.25 meter. Lepas tu nak cari velocity, kita guna formula dia untuk X komponen. Masukkan je, lepas tu dapat 61.06 meter per saat. Untuk velocity bahagian komponen Y pula guna formula yang sama kak. Dapatlah 2.72 meter per saat. Lepas tu velocity dia punya yang macam magnetik tu, guna teorem Pythagoras dapatlah 65.51 meter per saat. Lepas tu nak tahu direction dia, tan reverse 23.72 per 61.06 dapatlah 21.2 degree. Tu je. Alright. So yang ni kalau kita nak lebih nampak, kena kata apa, lukis lah. Alright. Lukis dia punya direct, gambar projektor lah. Kalau kita tengok sini soalan, a projector is projected at 95 meter per second on the ground with elevation angle of 50 degree. The projector lands on the hillside in 5 seconds. If find the distance, height and velocity of the at which the projector land. So contoh dia, awak kena, kalau cantiknya awak lukis lah dia punya, orang kata apa, projektor tu macam ni. Lukis tu macam ni, yang ni. Okay, ya, atas tu tersilap. Jadi yang ni ada dia punya, orang kata apa, saya tunjuk. Okay, so kita ada 50 degree kat sini. Kemudian ni dia punya, ini hill, ini bukit lah. Okay, ini bukit, ini bukit dia. Jadi kita nak kira berapa dia punya velocity kan, berapa dia punya velocity, berapa dia punya ketinggian kat sini kan, berapa dia punya distance x. Alright, so kita balik kepada apa yang ditunjukkan oleh apa nama tadi, ni siapa, Dayani eh. Okay, so kita tengok kat sini, dia kira distance, dia gunakan, dia kira, dia ambil yang ni adalah x komponen dulu kan, yang ni, yang distance ni. Okay, dia kira yang x komponen dulu. Jadi X komponen dia gunakan UT plus half AT squared. Jadi dia dah kira, dia dapat, dia guna UX sama dengan U cos theta. Alright. Disebabkan secara horizontal acceleration adalah sama dengan 0 eh. Dia sama dengan 0. So dapatlah 305.32. So sebab apa? Sebab dia dah bagi masa dah kat sini 5 second. So kita boleh direct insert into the equation 5 second. Now kita dah ada, kita dah selesai berapa dia punya distance. Okay, daripada tempat bola, apa nama, satu objek was projectile, was projected. Okay, then height dia berapa? U, kita gunakan UT plus half AT squared. Alright, yang mana kita, bila kita main dengan Y component, kita tukar UT plus minus half GT squared lah. Alright, so kita dapat lah, kita ada dia punya U, kita ada dia punya angle, kita ada time, so kita boleh masuk lah. Dan dia, yang ni kita boleh kira height dia berapa, ketinggian dia, sebab kita ada semua parameter value. And now they ask you to find the velocity. So nak dapatkan final velocity, kita kena kira what is the Vx and Vy, macam mana yang Dayani buat. So Vx sama dengan Ux. Sebab apa? Sebab based on the equation yang pertama, V sama dengan U plus AT. Dalam X component, A adalah 0. So that's why Vx sama dengan Ux. So dapatlah 61.06. So for Vx, kita masukkan saja equation equal to V UY minus GT. Alright, minus GT, kita dapatlah VY. Dan mendapatkan the velocity, kita gunakan theorem Pythagoras, and the angle kita gunakan inverse tangent VY divided by VX. Dapatlah value as what have what is shown on your screen here. Ada soalan ke daripada yang lain? Faham ke? So, ya. Dia tanya velocity je kan. So macam kalau stop sampai velocity tu, so untuk cari angle tak apa kan? Kalau soalan dia tak cari angle, tak apalah awak tak cari angle. Tapi kan, kalau kita sebut secara velocity, okay, bila sebut secara velocity, kena kita faham velocity ni adalah scalar vector, or scalar vector pula, apa nama? Quantity scalar ke vector quantity? Dia the vector quantity. So whatever a vector quantity, it must state the value with the direction.
Alright, that is a physics lah. Faham tak? So apa-apa yang berkaitan dengan vector quantity, walaupun soalan tu tidak tidak perlukan angle, tapi awak state juga angle. Sebab apa? Sebab it is a vector quantity. Okay, boleh faham eh? Right? So, okay good Ayani. We go to the next question by Hurin. Nombor 12. Sikit gini. Part ni habis. Bismillahirrahmanirrahim. Soalan nombor 12 dikata the tennis player dia serve horizontally dekat jarak daripada part C Y 2.5. Jadi nak jawab first nak tanya speed of the ball leaving the racket. So first kita guna nak cari T dulu sebab dia tak bagi T. Jadi kita cari guna jarak yang S Y tu. Jadi S Y negatif 1.6 sama dengan U Y kosong darat T tambah 1.2 darat dengan dia punya gravity, pusatan gravity darat T kuasa 2. So punca kuasakan dapat 0.5 T sign. Lepas nak cari X, guna yang sama juga, guna sama cuma tukar dia punya paksi X, so dapat SX sama dengan 15 sama dengan UX darat 0.57 dapat UX sama 26.32 ms. Satu situ. Soalan kedua dia kata half away from darat mana lepas si daripada court dia tu guna formula yang sama SY sama dengan UY sama 1.2 GT kuasa 2. Cuma SY tu negatif 2.5 sebab kita ambil daripada yang awalnya. So sama dengan 1.2 darat darat dengan negatif 9.81 darat dengan T kuasa 2. So T kuasa 2 ke GT dapat 0.71 saat. Tentang SX dia guna juga formula sama, masukkan je UX tadi darat dengan masa yang kedua. Masa kedua dah, so saya dapat 18.69 meter. Saya kena begini ingat sikit. SX sama 18.69 meter tolak 15 meter sebab tolak dengan jarak yang tu. So saya kata F to court dapatlah 3.9 meter. Tapi lupa buku ini. Okay, alright. So faham eh? So soalan dia, kalau kita tengok tadi, dia kata a tennis player serve horizontally at height 2.5 meter. Maknanya, awak bayanglah, okay, macam awak main tennis. Awak main tennis, bola tu dekat atas, betul tak? Jadi awak balik, awak rembat bola tu dengan awak punya racket. Jadi, pada ketinggian 2.5 meter lah. Kemudian dia kata, why should the minimum speed of the ball leaving the racket so that so it's just enough to clear the net of height 0.5. Maknanya dia main bola, dia bukan dia main bola, dia maknanya dia smash bola tersebut supaya dia betul-betul kena dekat dia punya net lah, net. Okay, so awak tengok lah mana yang si Huri ni dah draw. Okay, dia melepasi satu net yang pada ketinggian 0.9 meter lah and at the distance 50 meter away. Jadi kalau kita tengok kat sini, dia dah kira. So dia cari berapa speed dia gunakan equation yang ketiga ni. Equation ketiga which is S equal to UT plus half GT minus half GT squared. Jadi SY dia nak kira berapa masa yang nak yang diambil, kita sesuai guna y component lah. Alright, kita guna y component sebab apa dapat negative 1.6 ni? Sebab apa? Sebab 2.5 minus 0.9 eh. Sebab zero bila sebab apa? Sebab dia nak consider yang dia melepasi net. Okey. Ha, sebab tu dia pakai 1.6. Dia tak pakai 2.5. Okey. So 1.6 ni sebab jarak daripada dia smash bola dengan ketinggian net ni. So dapat 1.6 dapatlah 0.33 second. 0.57 second. Okay, so masa yang dia ambil. Kemudian dia nak cari how far the on from the other side of the court does the ball land. Berapa? Maknanya bila bola dah jatuh, kat mana dia pergi? So macam ni lah. Right? Macam kalau kita lukis ni, okay, kat sini. Ha, kat mana dia pergi ni? Kat sini. Okay? Ha, dia dah turun tadi ni. Dia dah turun sini tadi. Okay? Ha, kat sini pula. Ha, dia dah pergi landing. Kita nak kira kat berapa dia boleh pergi. Kat mana dia pergi. Right? Tengok balik. Kemudian kalau kita tengok sini how far away from the on the other side, kita tengok dia kira 15 equal to UX apa ni? UT. Okay. UX ni kena kecil ni. Kalau tak nanti awak tersilap ni. Okay. UXT. Bermaksud dia cari berapa velocity of X component. Kemudian dia cari pula dah dapat velocity of X component, apa yang dia buat? Dia nak masukkan equation yang ke kanan ni. Kalau awak tengok ni,
ux t plus half at squared. Tetapi dia tidak cukup information untuk time. Bila tak cukup information of time, dia gunakan y component pula. Faham tak? Dia guna y component. Okay, dia guna y component sy equal to uyt plus half gt squared. Dapatlah value of time. So cukuplah untuk dilengkapkan guna kiraan untuk cari sx equal to ux t plus half at squared. Sx ni adalah yang horizontal. Sebab soalan ni dia minta yang b, how far away from the on the other side of the court does the ball land? Maknanya secara horizontal. Faham ke? Ada soalan? Okay, boleh kita proceed? Faham. Okay, next, good. Hurin, kita pergi pada Aimi. Hai, dengar tak? Boleh, boleh. Dengar. Soalan 13 ni, dia kata the sky bridge of the Petronas Twin Tower is 170 meter above the ground. A man on the bridge thrown a ball vertically upward at 8 m/s-1. Determine the velocity of the ball when it touch the ground. Okay, mula-mula dia saya lukis kat sini supaya senang nampak. Mula-mula saya guna formula V kuasa 2 sama dengan U kuasa 2 tambah 2 darab dengan negatif G H untuk cari tinggi dia baling bola tu. Lepas tu masukkan nilai V dia sama dengan kosong sebab bila bola dekat atas dia akan berhenti kan. So dia kosong lah. Lepas tu U dia sama dengan 8. 8 kuasa 2 tambah dengan 2 darab dengan darab dengan negatif 9.81 darab dengan H. Ketinggian dia kita tak tahu. Lepas tu dapatlah H 3.26. Kedua, saya cari daripada atas bola tu yang dia berhenti tu sampai dia turun bawah. Guna formula yang sama, V kuasa 2 sama dengan U kuasa 2 tambah 2 darab negatif G H. V kuasa 2 kita tak tahu. Sebenarnya ada negatif kat depan V ni tapi saya terlupa letak. Lepas tu masukkan nilai-nilai tu. H kat sini tambah dengan yang kita dah dapat tadi, H tadi tu. Untuk dapatkan total ketinggian bola selepas dia berhenti tadi kan. Lepas tu dapat nilai ni negatif 399.36. Lepas tu square root kan dia dapat nilai 58.30 m/s-1. Yang B ni pula saya guna formula negatif V sama dengan U tambah negatif G, negatif GT. GT ni saya bawa ke sana. And then U tambah V. T sama dengan U tambah V bagi G. Masukkan dalam, masukkan nilai dia. Sama dengan 6.76 saat. Okay. Faham tak? Okay, boleh faham soalan? Yang ni sebab sini direct je sebab dia pakai apa nama kita kata? Ini sebab dia kata apa, secara vertikal kan senang. So kalau equation yang first tu masukkan terus 170 as height boleh ke untuk cari V? Yang mana ni maksudnya? Dekat mana? Kalau equation yang first terus 170. Maknanya awak pakai equation mana ni? V squared sama dengan U squared minus 2GH. Awak pakai equation mana tu Filana? Sama, tapi yang H tu saya masukkan 170 pun dia duduk tu. Okay, sebab saya sekejap. Terus dapat jawapan 58.3 tu. Kat sini dia ambil. Okay, boleh. Sebab apa? Sebab kita nak sekejap. Sekarang 170. Okay, awak letak negatif 170 kan? Betul? Boleh. Tak ada masalah. Boleh juga. Okay? Kalau ikutkan boleh je masuk, tapi kat sini apa yang siapa ni buat? Aini buat, dia pecahkan, dia ambil dulu yang ketinggian naik atas dulu. Okay? Kalau kita tengok sini, kat sini. Kalau kita tengok dia kira kat sini kan? Yang ni. Betul tak? Okay?
Dia kira yang ni dia naik atas dulu kan? Tak, eh, saya tengok tu. Dia kira yang ni tu. Betul. 3.26 betul tak? Kan? Jadi bila dah dapat situ baru awak kira. Tapi sebenarnya kalau awak nak guna awak terus masuk macam 170 negatif 170 pun tak ada masalah. Okay? Awak akan dapat terus direct yang ni. Alright? Tak ada masalah. Okay? So time for the ball to reach the ground. Okay, kita gunakan equation yang ke satu, dua, yang pertama lah. Okay, yang pertama ni dapatlah direct equation ni. Ni okay je, simple saja. Alright. Ada soalan ke yang ni? Okay, semua faham? Boleh kita pergi proceed sikit lagi? Kita boleh habiskan sikit je lagi. Boleh tak? Okay. Boleh. Pergi ada soalan nombor 14. Okay, 14. Syahira. Okay, so nak cari dia punya height from the ground at which the ball hits the wall of the second building. So first kita kena cari velocity x. So guna cos theta. So 5 cos 20 dapat jawapan. So lepas tu kita kena cari pula y, velocity untuk y, y component. So guna sine. Lepas tu lepas dapat cari tu, kita boleh cari distance. Bukan distance, time. Time kita gunakan velocity x. Distance bahagi dengan velocity x. So dapat times dia. So melalui times tu kita boleh carilah sy guna formula ut tolak 1 per 2 gt kuasa 2. So masukkan dalam formula. So dapatlah 10.23 tu adalah beza ketinggian antara dua building tu. So nak cari ketinggian building sebelah yang kanan tu, so kita kena tolak 50 tolak 10.23. So dapat jawapan. Alright. So yang ni kalau kita tengok ni, dia kata a ball is thrown downward with velocity 5 meter. Downward dia kena naik atas ke? Ha, macam mana ni? Okay. Diagram ni. Okay. So diagram ni dia tersilap sikit. Dia bukan dia naik atas ni. Alright. Dia bila dia baling, macam ni bola ni, dia baling macam ni. Ha. Right, downward macam ni. Okay? Boleh faham? So dia tersilap sikit dia punya figure. Jadi dia lukis dia sini, dia pergi sini lah, downward. Okay? Jadi kat sini kita kata, with respect to the horizontal, kalau ikutkan diagram, siapa tulis ni? Yep. Kalau ikut diagram, UI tu sepatutnya positif. Kenapa positif pula? Kenapa positif tu Justin? UI. Okay. Kalau ikut diagram. Alright. So, tapi okay, tapi kat sini dah betul lah ni. Dia letak negatif. Sebab apa? Dia tulis downward. Okay. Kalau kita tengok sini, the ball is thrown downward. Jadi dia letak ke bawah. Kalau kita pecahkan, ialah UX, inilah UY. Betul. Jadi UX dengan UY. So, that's why lah. Dia dapat VN. Dia bukan pakai U. Dia pakai V. VX dengan VY. So, yang ni betul lah. Right, dia pakai negatif-negatif. So dia nak cari apa? The ball then hit the wall. Kat sini. Dia kata bola tu dia hit dekat ball, dinding ni yang 6 meter away from the first building. So check calculate the ketinggian. Berapa ketinggian sini? Dia nak cari ketinggian ni, kita kata dia pakai H. Alright, dia pakai H. So calculate the height from the ground at which the ball hit the wall on the second building. So kalau kita tengok sini, dia cari masa dulu. Sekarang ni kita cari dulu. Berapa masa untuk bola ni sampai ke dinding yang sebelah ni. So dia dapatlah masa 1.28 second. Kemudian dia cari berapa SY ni. SY ni 10.23 meter ni dia gunakan untuk dia cari SY equal to UT plus minus half GT squared. Kerana mana kenapa nak cari SY ni? SY ni adalah dia kira ketinggian mana ni? Ketinggian sini betul tak? Sini. Alamak. Saya kena padam dulu. Okay. SY ni adalah ketinggian daripada sini. Sini adalah SY. Betul tak? Kan? Betul? Siapa tadi yang present ni? Syairah. Betul kan? Jadi dia dapat 10.23. Nak dapat ketinggian building yang ni, H ni. Okay. Macam mana kita dapatkan H ni? Adalah 50 tolak akan dengan SY ni. Dapatlah 39.77. Clear? Ada soalan? Okay.
Tak ada. Good, Syaira. Boleh? Semua okey ke? Okay, kita pergi kepada next person, Adila. Sikit lagi eh. Kita ambil masa awak sikit je. 5 minit lagi. Okay. Okay, kita pergi kepada question nombor 16. Akil. Ya, saya doktor. Okay, teruskan. Okay, soalan nombor 16. A, dia minta describe the motion of the particle. So, sepatutnya dia ada T1, T2 ni. The particle bila dia naik atas itu, maksudnya dia memecut. Dia memecut dari T1 ke T2 dan velocity dia increase lah. Lepas tu bila dia mendatar macam tu, daripada T2 ke T3, dia mendatar maksudnya pecutan dia kosong. Tapi velocity dia constant daripada T2 ke T3. Dan daripada T3 ke T4, the particle is decelerate dan dia punya velocity pun decreasing. Dan dekat T4 ni, dekat kosong ni, dia berhenti. So lepas tu dia sambung balik daripada T4 ke T5 ni, dia accelerate tapi dekat opposite direction. Dan daripada T5 ke T6, dia decelerate dan dengan opposite direction. T5 ke? OB. Sekejap. Okay. Sekejap, mana T1? T1 yang mana? Daripada yang kosong. T1, eh? Oh, 1 ni 2. Ha-ha. 3, 4, 5, 6 betul? Okay. Yes. Saya takut jangan tak maaf. Okay. Okay, terus. Okay, faham? Yang lain faham ke? Okay? Yang lain boleh faham? Betul ke, doktor? Ha, apa dia? Betul ke jawapan tu? Ah, betul lah tu. Alright? Betul lah. Okay. Okay. Yang B? Yang B pula untuk displacement ni kira bawah apa, under the graph je lah. Okay, area jadi kita ada pecahkan graf kepada 1, 2, 3, 4, 5. 5 bahagian. Lepas tu yang first ni kira area segi 3. Yang kedua segi 4. Yang ketiga 4, 5 pun segi 3 juga. Lepas tu tambahkan je semua. Okay. Dapat so make sure. Alright. So tengok ni kat sini. Dah letak negatif eh. Bermaksud benda ni ada yang tolak eh. Sebab apa? Sebab graf yang kita nak kira yang sini. Kita akan kira bahagian sini. Okay, inilah area under the graph yang apa nama, total displacement yang tu. Yang ini semua negatif, akan jadi negatif eh. So make sure that kita faham kat mana kita nak pakai positif, kat mana kita nak pakai negatif. Okay, ada soalan untuk Akil? Tak ada. Kita pergi kepada Okay. Kalau soalan A tu dalam exam boleh jawab point-point macam ni lah. Boleh, macam ni lah jawab. Tak apalah. Okay. Alright. Okay, next question by Adila. Last. Sikit lagi. Minit, 2 minit lagi. Adila. Oh, Adila. Yes, kejap ya. Saya tengah nak pasang. Semua boleh nampak eh? Okay. Nampak? Nampak. Okay. Nampak. The following shows the position with time of linear motion of an object. Okay. Dia bagi graf. Dia suruh kita sketch graf ni. Tapi saya rasa tak payah upload kot. Sebab dia kata sketch je kan. Tapi sebab nak ketepatan, kita sketch je lah. Kita plot je. Ni awak plot pakai apa ni? Saya plot pakai graf. Oh, okay. Tapi saya lukis graf atas digital. Okay. Itulah nampak kemas pula. Tapi tak apalah. Baguslah macam ni. Eloklah. Alright, teruskan. Okay. Graf ni mungkin tak tepat sangat sebab saya guna jari. Tapi kita ikut je lah.
Okay, dia suruh average velocity for the first 3 seconds. Kenapa lambat? Teruskan, teruskan. Okay, dia nak velocity for the first 3 seconds. 3 seconds. Dekat sini lah kan. Dekat sini. Dengan dekat sini. So maknanya dia nak kita cari average velocity dengan 3 saat pertama. So kita kena carilah dia punya gradient dia. So kita buat garisan. Kita buat garisan guna pembaris lah. Uish, so, ini pakai apa punya ni? Padu betul ni. Okay. Saya lukis awal-awal. Ini software okay, apa orang pakai ni? Okay. Software untuk melukis. Oh. Okay. Okay. Lepas tu buat garisan, kita tengok dia punya plot dia, titik dia. So yang ni 3 dengan 36 kan. Okay. Kita guna formula V sama dengan D final tolak D initial bahagi dengan T final tolak T initial. So ambil je lah 36 dengan 36 tolak 5 bahagi dengan 3 tolak 0. Dapatlah 31.3, dapatlah B sama dengan 10.3 cm S yang itu 1. Okay. Okay, soalan 2 pula. Soalan 2, dia nak kita cari nak cari average velocity for the wall motion, maknanya daripada satu graf ni. So kita buatlah kita cari gradient untuk yang daripada awal sampai yang akhir. Yang macam ni. Teruskan. Adila, where are you, Adila? Bahagi dengan 5 tolak 0. Dia lambatlah. Tak apa. Faham je. Okay. So, dapatlah V sama dengan 37 bahagi 5. V sama dengan 7.4 cm. S negatif 1. Lepas tu next dia nak suruh kita cari instantaneous velocity at T. Wait, hilang lah. Dila? Suara dia ni, tak dengar. Adila okey ke? Dila, where are you? Yang lain dengar suara saya ke? Ke saya yang lost? Dengar. Okay. Adila? Wah, Adila. Kita duduk omel-omel dia hilang pula. Okay. Power pula pakai software apa ni? Korang semua tahu ke nak pakai benda lah tu? Tahu. Mestilah tak, doktor. Tak tahu. Okay. Tapi tak apalah. Korang pandai pakai Excel lah. Korang kena belajar Microsoft Excel ni. Pandai sikit. Adil lah. Tak apa. Lepas ni kena tambah pandai banyak lah. Adila mana Adila? Hilang lah. Ya Allah. Hilang tu. Internet dia, doktor. Internet dia okey lah. Tak apalah. Alright. So tadi itu faham ke apa yang dia cakap tu? Dia sampaikan. Cak ya. Faham. So kalau kita tengok tadi tu. Saya terkeluar. Okey, sambung. Sikit lagi. Boleh kan semua? Sikit lagi. Rumah saya internet tak stabil. Kau Adila. Tak apa. Tak apa sebab kita orang terlalu amazed Adila. So kita orang memberi kemaafan lah. Go.
Saya pun terkesima pula tengok benda lah tu. Dia kena ajar kita ni nak buat plot-plot graf pakai digital ni. Green. Okay. Okay. IP, IP tu apa? Nampaknya. Okay. Alright. Tak apa. Dia ada bila pakai F ni, dia memang IP. Tu. Terukkan, terukkan. Yeah, tadi, nampak kan garis, garis dekat T2. Okay. Nampak kan graf ni ya. Eh? Okay. Kita buat garisan dekat sini. Untuk cari dia punya gradient dekat T2. Okay. So kita ambil lah dia punya koordinat. Saya ambil dekat sini lah. Padamkan. Okay. Saya ambil dekat segitiga ni. Segitiga ni okay. Nampak eh? Okay kita ambil. Kita ambil yang ni. 42 tolak dengan 30 bahagi dengan 3.5 tolak dengan 2 macam ni. Dapat bawah jawapan 8 cm per second. Alright. Okay, yang ni boleh faham yang semua daripada plot tadi tu. Maknanya kena memang kena lukis lah. Alright. Okay. Okay ke semua? Faham ke? Oh. Semua amaz ni. Okay, semua okay. Amaz ni. Adilah. Dia macam terkesima dengan benda lah teknologi yang awak pakai ni. Ini yang kita katakan IR 4.0 ni. Alright. Okay. Tapi sorry lah sebab lag sikit eh. Tak apa. Dia tandanya nanti awak kena ajar kita orang semua lah. Saya pun train juga nak belajar benda awak buat ni. Menarik pula. Nanti buatlah kalau... Kalau rasa semua nak buat kelas, dia nak ajar kita buat tutorial, bolehlah juga kan? Kita ambil lah masa 30 minit ke kan? Sama-sama tengok. Adilah ajar. Ha. Boleh buat apa nama? Sebab eksperimen chapter 1 kot. Kan? Ha. Eksperimen chapter 1 kena pakai graf. Chapter 2 pun ada graf. So mungkin boleh apply. Right? Okay? So hari ni kita dah habis chapter 1, chapter 2. Hari Senin saya akan masuk kepada chapter